Bursa Malaysia meneruskan penurunan semalam untuk dibuka rendah pada sesi pembukaan. Ini berikutan aktiviti pengambilan untung yang berterusan dalam kebanyakan saham wajaran tinggi sejajar dengan kelemahan di pasaran serantau. Pada jam 12.05 tengah hari tadi, Bursa Malaysia susut 7.41 mata kepada 1,554.86 mata. Antara saham aktif, Muda Jaya naik 5.5 sen kepada 40 sen, Bina Puri meningkat setengah sen kepada 2.5 sen dan M-Tech naik 2 sen kepada 57 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya IGBB meningkat 23 sen kepada RM3.63 sen, Edara naik 11.5 sen menjadi 51.5 sen, manakala MB World menokok 11 sen kepada RM1.56.